Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah saya akan sambung pembentangan daripada kawan saya. Kawan saya Muhammad Haris Haikal bin Syah Sumunir, nombor metrik 057814. Tajuk yang diberikan kepada saya adalah blok. Okey, apakah itu blok? Pada amnya, blok web atau blok merupakan diary peribadi, ruang kolaboratif, saluran berita terkini dan koleksi pautan kepada memo-memo pandangan peribadi anda untuk tatapan umum. Pendek kata, blog anda boleh menjadi apa-apa sahaja yang anda inginkan. Kalau nak buat sebagai penyebar berita, kita boleh buatlah. Terdapat berbagai bentuk dan jenis blog dan tiada peraturan yang tetap mengenainya. Ringkasnya, blog ialah satu laman web untuk anda membuat catatan secara berterusan. Perkara baharu dipaparkan pada bahagian paling atas agar pelawat ataupun pelayar boleh membaca catatan terkini. Kemudian mereka boleh memberi komen terhadap apa yang anda posting ataupun entry anda, membuat pautan kepadanya atau menghantar email kepada anda dalam bidang pendidikan. Blog digunakan bagi memenuhi keperluan daripada segi bentuk komunikasi untuk membantu amalan e-komen pembelajaran. Okay, apakah faedah menggunakan blog? Faedah menggunakan blog, blog boleh membolehkan pelajar yang mempunyai kemahiran web menggunakan sumber maklumat kegemaran mereka. Ataupun sekarang kan banyak orang sedang kita boleh mengambil information daripada ujung jari, maka blog ni menjadi salah satu tempat untuk berkongsi ilmu. Itu internet secara sah dan sesuai serta mengaplikasikan kemahiran mereka dalam program tersebut. Blog juga membolehkan program anda lebih mudah dilihat di internet. Dia simple tapi dia berkembang dan memberikan imej positif yang jelas. Seterusnya, boleh menghasilkan komitmen yang tinggi daripada pelajar terhadap program tersebut dan perasaan bangga terhadap hasil kerja mereka. Seterusnya, blog juga merupakan portal kreativiti dan inisiatif sendiri. Kerana idea yang bagus bukan sahaja diberi ganjaran melalui markah yang tinggi, malah mendapat respon ataupun komen secara langsung daripada orang-orang yang membaca blog lah. Seterusnya, pembahagian blog. Menurut Susana dan Sergio pada tahun 2007, blog boleh digunakan oleh pengajar dan pelajar. Yang pertama, blog pengajar. Blog yang ditulis oleh pengajar kebanyakannya digunakan sebagai satu saluran komunikasi tambahan selain daripada kelas untuk berkongsi maklumat dengan pelajar mereka. Blog pengajar biasanya mengandungi maklumat berkaitan kandungan kursus, pengurusan kursus, komen-komen am kepada pelajar tentang kemajuan pembelajaran mereka dan sebagainya. Manakala blog pelajar, blog yang ditulis oleh pelajar pada asasnya ialah blog pembelajaran atau blog projek. Blog pembelajaran Louis 2006 merupakan satu diary pembelajaran yang dibina serentak dengan pengalaman pembelajaran dan memberikan laporan tentang kandungan serta proses pembelajaran, iaitu termasuk masa yang diambil, semua-semua yang digunakan dan sebagainya. Blog projek yang biasanya ditulis oleh sekumpulan pelajar pula mencatatkan perkembangan dan dapatan daripada projek yang dia buatlah. Okey, bila kita kenal blog ni, kita mulakan dengan blogger lah. Yang blogger ni sangat masyur, boleh kita semua orang tahu. Seterusnya kita ke tutorial blog. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, hari ni kita akan tengok blog, cara-cara nak guna blog dan juga cara-cara untuk mendaftar blog lah. Macam mana kita nak publish blog tu, macam mana kita nak tengok. Okay, first kita buka Google, kita type blogger. Kemudian dah keluar macam ni, kita klik yang atas sekali ni, yang blogger.com ni. Okay, apabila dah keluar blogger.com ni, dia akan minta kita untuk ni lah. Dia akan keluar blog, lepas tu dia akan keluar publish your passion, your way. Lepas tu kita akan klik terus create your blog untuk kita memulakan blog yang barulah.
Okay, sebelum kita nak buat blogger ni, kita kena ada Google account lah. Yang mana tak ada tu, pastikan kita ada Google account untuk kita mulakan blogging. Bagi mana-mana yang nak buat blog lah. Untuk hari ni saya ambil, jalan saya buka blog. Okey, bila dah masuk blog tu, dia akan keluar macam ni. Cuma saya punya ni, saya dah ada publish dah. Sebab tu dia ada macam ni. Okey, macam mana kita nak publish awal-awal blog tu? Okey, kita tekan dekat new blog. Bila kita tekan dekat new blog ni, dia akan keluar choose your name for your blog. Maknanya main name lah, nama kita punya title. Untuk kita buat satu blog tu, contoh kita buat blog resepi nasi ayam. Okay, resipi nasi ayam. Next. Kemudian dia suruh kita create link untuk kita punya blog tu, supaya nanti bila kita punya blog dah siap, kita nak share, kita share link saja. Nanti semua orang boleh tengok. Kita boleh setting lah, semua orang boleh tengok ke, ataupun yang blogger saja boleh tengok ke. Okay, contoh kita buat resipi nasi ayam by Haris. Okay, dia kata this blog address is available. Maknanya kita punya nama untuk link kita tu available lah, kita boleh guna. Okay, kemudian kita tekan save. Okay, bila dia dah habis processing tu, dia akan keluar macam ni. Okay, untuk kita mulakan blogging, kita tekan new post untuk kita buat post kita yang pertama. Tekan new post. Okay, dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar macam title dia minta. Lepas tu bawah ni kita akan tulis kita punya content, apa kita nak buat. Contoh sini kita buat resepi nasi goreng Cina. Okay, kita punya title resepi nasi goreng Cina. Kita punya content ni ikutlah, kalau kita ada resepi kita nak tulis sendiri, kita boleh karang sendirilah. Macam saya tak tahu kan, saya rasa Google lah. Copy je lah. Okay, bila kita dah copy masuk je ni, kita boleh edit lah mana-mana. Contoh bahan-bahan ni kita nak bagi dia bold ataupun kita bagi dia terang. Kita tekan sini macam biasa, macam word apa semua. Lepas tu contoh kita nak ubah dia punya font, kita boleh tekan sini font type. Kita nak mana, Times ke. Dia punya size kita boleh ejar dekat sini, smallest ke, large. Lepas tu kita boleh add gambar. Contoh sebelum kita nak buat tu, kita nak ceritalah berikut merupakan resepi nasi goreng Cina. Kita ambil je lah gambar ya. Okay, kita copy gambar ni, kita paste kat sini. Tak nampak ke lah. Kita save, kita save gambar nasi ni. Save. Sudah ada. Kita masukkan je sini. Oh, saya tak tahu guna apa, dia tak nampak. Okay, dah nampak dah. Kita boleh ejar gambar kita nak besar mana. Tak apa, kita boleh ejar dekat sini. Nah, kita nak edit image. Nak tak teks ke, macam nasi goreng Cina medium update. Macam ni lah teks kita ni, nama dia nasi goreng Cina. Lepas tu dia punya dia punya size dia medium. Lepas tu kita nak habis-habis kita ni, kita boleh masukkan video kita masak, ataupun kita boleh masukkan direct daripada YouTube.
kita boleh search dekat sini. Nasi goreng Cina. Ada keluar ni, pilih sini. Contohlah, select. Sini kita boleh ajar nak usah mana. Okey, situ. Dah siap. Lepas ni kita boleh insert dia punya emoji. Kalau kita nak buat emoji ni ke. Ataupun kita boleh draw sini, nak masuk apa sini ke. Nak search sini. Macam ni, dia keluar emoji kat sini. Seterusnya kita ada ni, kita nak bagi dia punya ni lah, dia punya teks ni. Ni ke, nak center light ke, nak red light ke, justify ke. Kalau kita kat sini sikit, ataupun sini sikit, kita nak buat ni ke, ataupun kita nak buat number list. Seterusnya kita boleh masukkan code. Macam ni kan. SP Haris. Itulah. Lepas tu kita nak buat dia ada pembahagi di antara contoh gambar kita nak bahagi. Kita tekan line. Dia akan keluar line ni lah. More option, kita boleh add bahasa lain. Contoh kita nak add bahasa Arab ke. Bila kita nak buat satu blog, kita nak cerita tentang bahasa Arab, kita boleh add bahasa-bahasa yang kita nak lah sebelah ni. Kemudian bila dah siap dah macam ni, sebelum tu kita juga boleh, kalau kita macam advance sikit, kita boleh tengok dalam HTML view. HTML view ni dia dia bukan bahasa komputer, dia digunakan untuk design satu-satu page HTML. Bagi kita tengok compose view lah. Lepas tu kita boleh select lah bila kita nak post. Contoh kita nak select sini, kita post hari ni 4 bulan. Nak select kita post 6 ke pun boleh. Sini ataupun kita nak set dia punya link. Sini kita nak set kat mana kita post location. Dan last sekali kita punya option, kita nak allow reader comment ke, kita nak do not allow show existing. Bagi yang ada saja kita boleh baca. Okay, bila kita dah siap semua ni, kita boleh preview dulu. Bila kita dah tekan tu, kita boleh tengok preview. Sama ada kita nak tengok dulu kita punya post tu elok dah, kita preview dulu. Okey, kita punya post akan jadi macam ni. Dia akan jadi macam ni. Bila kita dah puas hati dah dengan kita punya post, kita boleh terus publish lah. This new akan be published pada 1 hari bulan 6. 1 hari bulan 6 ni baru dia akan publish. Dia saya publish hari ni lah. 4 bulan lah publish. Okay, bila publish ni, kita punya sini akan keluar lah. Kita boleh edit, kita boleh update. Dan saya dah puas hati dah. Lepas tu kita boleh pilih theme untuk kita punya blog tu lah. Sama ada kita nak custom sendiri, customize. Kita boleh add background image, main color dia kita boleh tengok, ataupun advance kita boleh tengok. Nak buat transparent ke? Saya pilih yang ni kan, yang ni macam cantik kan. Kita apply. Bila ada apply tu, kita boleh tengok view your blog. Kita punya blog kan jadi macam ni lah. Kalau gambar ni, kita akan tukar. Contohnya kita nak buat bagi menari, kita tukar gambar ni kepada dekat setting tadi. Kita tukar gambar ni, kita tukar kepada nasi goreng. Kita akan keluar lah ritmo. Ritmo ada keluar macam ni. Nasi goreng, bawah halus semua. Okay, patutnya selepas tu kita boleh setting. Kita punya ni lah, title, description. Kita punya privacy, kita punya blog address, custom domain, blog admin, etalotos. Invite, kita nak invite siapa-siapa ke, post, comment, macam-macam kita boleh edit dalam ni lah. Manage blog, kita boleh pilih team sini, kita boleh tengok layout kita sini. Macam kita nak tak about me, blog achieve kat belah-belah sini lah. Kita boleh tengok page body, apa kita nak tak sini. Lepas tu page-page yang kita dah post, kita boleh tengok sini. Earning ni kalau kita nak menjanai pendapatan lah melalui blogger ni.
komen ni kita boleh tengok siapa yang dah komen dekat kita punya post. Tengok ni tak ada komen lagi. So, statistik ni kita boleh tengok kita punya publish statistik. Tengok macam saya dah view tadi. Jenat lah satu view. Tengok kita punya post. Itu saja ringkas daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Adam Ilman bin Muhammad Tahimi. Nama metrik 057916. Baiklah, seterusnya saya akan sambung pembentangan, iaitu tentang aplikasi web 2.0 dalam pengajaran dan pembelajaran, yang ini tentang aplikasi Facebook. Baiklah, seterusnya, apakah itu Facebook? Platform Facebook membolehkan pembangun web membina aplikasi yang bersepadu dengan rangkaian sosial Facebook dan disampaikan melalui laman web Facebook. Aplikasi tersebut dijalankan di pelayan pembangun web dan apa sahaja data yang unik kepada aplikasi tersebut disimpan dalam pangkalan data pembangun web. Walaupun berfungsi di pelayan sendiri, aplikasi Facebook boleh mencari datanya bagi memperoleh manfaat daripada rangkaian sosial Facebook yang sedia ada. Pengguna Facebook juga boleh melayari aplikasi yang ada dan mengaktifkan mana-mana aplikasi yang dimahukan yang memberi mereka kebenaran untuk mengakses sebarang subset data akaun mereka. Baiklah, seterusnya, apakah kelebihan Facebook? Ada dekat sini ada 5 kelebihan utama Facebook, iaitu yang pertama, boleh bergaul dengan semua orang di dunia. Kemudian yang kedua, dengan aplikasi Facebook ni juga kita mudah untuk mendapatkan maklumat sama ada isu semasa ataupun sebagainya. Yang ketiga adalah clean layout, tujuan atur yang sangat baik. Walaupun terdapat beberapa menu yang kedudukannya agak sukar untuk kita lihat ataupun tidak mudah didapati. Yang keempat iaitu mengenai foto album. Kat sini kita boleh membuat foto album supaya gambar kita boleh dikategorikan dan bilangan foto yang tidak terhad. Kemudian yang terakhir adalah menjual ataupun berbisnes. Facebook mempunyai ciri yang membolehkan kita menawarkan barangan atau perkhidmatan kepada pengguna lain, berbeza dengan Friendster yang hanya menyediakan surat berita. Baiklah, seterusnya cara menggunakan Facebook dalam bidang pendidikan. Yang pertama ialah membuka akaun Facebook mereka sendiri dan menjadi kawan kepada sekurang-kurangnya seorang daripada rakan sekelas mereka. Yang ini pelajar boleh membuat akaun Facebook mereka sendiri dan kemudiannya add friend salah seorang daripada kawan-kawan mereka. Yang kedua adalah menyiarkan gambar yang bersesuaian dan berkaitan dengan kelas ataupun pesanan mengenai tugasan kursus serta permohonan kursus. Yang ini guru dan pelajar boleh menyiarkan gambar yang bersesuaian ataupun yang berkaitan dengan kelas. Dan yang terakhir adalah mencuba penggunaan ciri-ciri yang berbeza. Dekat sini guru boleh mencuba, guru mahu pelajar boleh mencuba pendekatan yang lain seperti membuat live ataupun rekod video dan diupload ke dalam Facebook. Yang ini maka dengan cara itu pelajar-pelajar yang lain boleh share video ataupun live tersebut kepada pelajar-pelajar yang lain. Okey, seterusnya kita mulakan dengan Facebook. Yang pertama kita pergi ke laman web Facebook iaitu www.facebook.com. Baiklah, seterusnya kita isikan maklumat yang diminta iaitu kita daftar masuk pengguna. Dan seterusnya kita boleh gunakan Facebook itu seperti orang lain. Okey, baiklah. Seterusnya saya akan menyambung mengenai tutorial untuk menggunakan Facebook. Okay, baiklah. Yang pertama sekali kita mestilah install app Facebook ni. Okey. Ini dah install. So tekan open. Baiklah, ini adalah contoh akaun Facebook yang dah sedia ada. Baiklah, sekarang saya akan buat satu akaun Facebook yang baru. Tekan next. Okey, baiklah. Pertama sekali kita masukkan first name kita. Contoh.
Kemudian kita masukkan last name dan kita tekan next. Kemudian kita pilih tarikh lahir kita. Kemudian kita pilih kita punya agenda. Dan seterusnya kita masukkan nombor telefon. Then tekan next. Dan kita masukkan kita punya password. Dan seterusnya kita pilih account Gmail kita, kita add account Gmail email kita. Dan seterusnya kita sign up. Kita boleh pilih sama ada nak sign up tanpa sign in dengan kita punya kontak ataupun terus sign in dengan kita punya kontak. So kita pilih yang atas, sign up. Okay, klik account. Okay. Jadi kat sini dia akan naik sama ada lepas ni kalau kita nak log in sama ada kita nak auto save password, sama kita tekan-tekan tu terus naik password ataupun kita nak masukkan sendiri. So sebagai tak, kalau kita tak nak lupa ataupun kita takut kita ni jenis yang terlupa password, so kita ambil lah tekan save password. Ini adalah okey, ni adalah nombor telefon dan juga password yang kita masukkan tadi. Okay, ini akan ada confirmation email. So boleh pilih email mana yang kita nak confirmkan. Okay, baiklah. Setelah kita confirmkan email kita sebentar tadi, maka dia akan naik di sini. Add a profile picture, maka kita boleh untuk terus buat profile picture kita sendiri. Sama ada kita nak sign it from Instagram ataupun kita nak choose from gallery. So bahagian ni saya skip. Kemudian kita boleh add friend dekat sini. Value maximum pada permulaan kita boleh pilih siapa nak jadi kawan kita. Sebagai contoh, saya ambil ni hadiran add one friend. Dan kat sini kita juga boleh invite kawan-kawan kita daripada kontak. Kita nak invite ataupun tidak, kita tekan done. Kalau kita nak invite. Okey, baiklah. Sekarang kita akan add rakan-rakan yang kita kenal. Sebagai kita untuk tambah kenalan Facebook. Okay, kita akan tekan dekat gambar orang yang nampak macam dua orang ni. Kita tekan kat sini. So kat sini kita tekan bahagian search atas sebelah kanan. So kita pilih kita nak add siapa. Contoh saya search nama saya. Apa saya akan tekan. Tekan bila dia naik biru macam ni, maknanya kita dah pun send request kepada kawan tu untuk kita friend dengan dia. Maka kita hanya perlu menunggu confirmation daripada kawan kita. Okey. Baiklah. Seterusnya kita akan create group. Okey, kita akan ke bahagian hujung sekali dan dekat sini kita akan nampak group. Kita tekan dekat sini. So kita tekan bahagian atas ni, kita tekan yang simbol tambah. Jadi dekat sini ada create a post ataupun create group. Kita pilih create group. Kemudian dia akan naik name dan privacy. Okey, kita namakan group kita dulu. Kemudian privacy ni kita boleh pilih sama ada kita nak public ataupun kita nak private. So saya ambil public.
Mana kata semua orang boleh tengok kita apa yang kita post dalam ni. Dan kita klik group. Okey, baiklah. Group dah pun di create. Kemudian kita tekan next. Kita boleh upload cover foto ataupun sebagainya. So, kita continue later. So ini adalah group kita. Maka kat sini kita boleh create post atau kita nak tulis apa-apa, dan kita boleh invite kawan-kawan kita. Jangan tekan kat sini, kita boleh invite kawan-kawan kita. So kat sini juga boleh share link group, share group. Nak share ataupun kita nak create apa-apa event dalam group ni. Okay, baiklah. Seterusnya saya akan sentuh tentang status. Status kat sini kita boleh pilih apa yang kita nak luahkan atau apa yang kita fikir. Bagi contoh, saya type selamat malam. So kat sini saya juga boleh pilih sama ada saya nak bagi privacy, sama ada saya nak publikkan ataupun hanya kawan-kawan yang friend dengan saya saja yang boleh tengok, ataupun saya nak hide sesetengah orang. Boleh pilih kat sini. Jadi yang saya pilih friend, kita tekan done. Jadinya kita tekan push. Maka dia akan naik kat sini. Ya. Begitu saja. Okey, baiklah. Seterusnya kita akan upload gambar daripada galeri, kita upload ke dalam Facebook. Okey, first kita tekan dekat foto tengah-tengah ni. Okey, maka dia akan buka galeri. So kita boleh pilih gambar apa yang kita nak. Contoh, saya pilih. Baru kita nak pilih satu gambar ataupun kita nak lebih lagi, kita boleh tekan nak tambah lebih gambar, lebih daripada satu, kita tekan add more. Kita ambil lagi dua, kita tekan next. So dekat bawah ni kita ada layout yang diberi. So kita boleh pilih sama ada nak column, banner ataupun bentuk frame. Kalau kita tak nak, kita buat macam biasa, kita tak payah ambil. Jadinya kita dekat sini kita boleh tulis apa-apa. Dan kat sini juga sama macam tadi, kita nak publikkan ataupun kita nak kawan-kawan yang friend dengan kita saja tengok post kita. So saya pilih friend. Ke saya katakan post. Posting. Okey, maka siap. Okay, inilah gambar yang kita cuba untuk upload sebentar tadi. Okey, baiklah. Seterusnya kita pergi ke bahagian hujung sekali dan kita tekan pada bahagian job. Okey, dekat sini kat sini akan naik apakah pekerjaan yang kita cari, dan ini adalah contoh-contoh yang diberi. Kalau kita tak nak tekan, kita hanya skip. Okey, bagi saya pilih satu. Saya pilih restaurant team member. Ini save. Okey, so dekat sini akan naik job-job area tempat yang kita duduk sekarang. So kita boleh, kita juga boleh save dekat sini pekerjaan apa yang kita cari, accounting, accountant ke, office ke, ataupun bahagian designer ataupun sebagainya. Dekat sini juga dia akan paparkan gaji dan juga apakah pekerjaan tersebut. Okey, dan juga tempat pekerjaan tersebut.
Okey, baiklah, yang terakhir seterusnya juga kita ingin tahu tentang apa-apa perkembangan tentang negara kita mahupun luar negara. Kita juga boleh search dalam Facebook ni, iaitu dan juga kita juga boleh follow page-page yang diwujudkan oleh kementerian-kementerian ataupun badan-badan radio dan berita dan sebagainya. Okay, sebagai contoh, saya search kat sini, saya search Cina Harian. Okay, maka kat sini akan naik page Cina Harian. Terus saya tekan follow. Secara automatik dengan ini saya telah follow page Cina Harian. Maka apabila saya buka Facebook, maka akan terpapar berita-berita daripada Sinar Harian dekat Facebook saya. Dan kita juga boleh search apa-apa sekalipun yang kita mahu kat sini, page-page kementerian ataupun dan sebagainya. Jadi kita akan tekan follow. Dengan ini automatik kita telah follow page Sinar Harian dan juga kita telah follow page Kementerian Kesihatan Malaysia. Jadi saya rasa itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ridwan bin Yusuf. Nombor bateri 0588110. Hari ini saya akan membentangkan tentang tajuk yang saya dapat, iaitu slideshare. Okay, apakah itu slideshare? Slideshare ialah satu laman web media untuk berfungsi persembahan, dokumen dan file PDF. Slideshare menunjukkan komuniti profesional yang aktif dan sering memberi komen, menggemari dan memuat turun bahan. Kandungan slideshare juga tersebar dengan pantas melalui blog, rangkaian sosial seperti LinkedIn, Facebook dan Twitter. Individu dan organisasi akan memuat naik dokumen ke laman slideshare untuk berfungsi idea, berhubung dengan orang lain dan mencari bakal pelanggan untuk perniagaan mereka. Sesiapa sahaja boleh melihat persembahan dan dokumen tentang tajuk Illuminati. Kemudian, faedah menggunakan slideshare. Patrick Powers 2010 mencadangkan faedah-faedah berikut apabila menggunakan slideshare. Pertama, slideshare sebagai satu alat pemasaran. Contohnya, persembahan boleh disusun dengan baik dan dimanfaatkan untuk memberitahu orang ramai tentang institusi tersebut. Kedua, slideshare boleh bertindak sebagai satu pengurus dalaman dengan memaknai beberapa persembahan yang memberikan tumpuan kepada maklumat penting berkaitan dengan penonton dalaman. Ketiga, slideshare sebagai satu sumber alami. Contohnya, memaknai persembahan yang ditujukan kepada kumpulan tertentu. Persembahan tersebut disesuaikan untuk pencari kerja dan alumni di tempat kerja. Kemudian cara menggunakan slideshare. Yang pertama, memasukkan persembahan slide anda ke dalam blog atau laman web sendiri. Kedua, fungsi persembahan slide secara tertutup atau terbuka. Terdapat beberapa cara untuk berfungsi secara tertutup. Ketiga, selaraskan audio dengan slide anda. Keempat, pasangkan acara dan kegiatan anda di slideshare. Yang kelima, sertai kumpulan untuk berhubung dengan ahli slideshare yang berkongsi minat yang sama. Keenam, menurun file asal. Langkah untuk menggunakan slideshare. Langkah yang pertama, pergi ke website slideshare. Yang kedua, mendaftar masuk. Jika anda telah mempunyai akaun slideshare, maka boleh terus log masuk atau boleh juga menggunakan akaun Facebook. Jika anda belum mempunyai akaun slideshare dan mahu mendaftar masuk, maka pergi ke sign up dan memasukkan butiran-butiran yang diperlukan. Kemudian menekan sign up. Langkah yang ketiga, mencari slide persembahan. Pertama, masukkan kata kunci untuk slide yang anda cari. Yang kedua, klik butang search. Dan yang ketiga, pilih slide yang anda mahukan. Langkah yang keempat, memuat naik persembahan. Pertama, di bahagian bawah muka slideshare.
Di bahagian bawah muka slide share, klik pada butang upload. Kedua, klik upload publicly untuk semua pengguna boleh melihat fail anda. Dan jika anda mempunyai akaun SlideShare Pro, anda boleh mengaturkan untuk privasi anda. Keempat, pilih persembahan yang anda mahu menaik. Anda juga boleh naik lebih daripada satu fail dengan menggunakan kekunci Control. Anda boleh juga memaknai dokumen dan PDF. Kelima, persembahan anda berada di dalam SlideShare dan semua pengguna boleh melihatnya. Langkah yang kelima, memasukkan video ke YouTube. Pertama, untuk menyunting persembahan anda, klik pada My Uploads. Yang kedua, pilih persembahan yang anda masukkan video dan tekan pada Edit. Yang ketiga, pergi ke tab Insert YouTube Video dan mengupload video. Dan langkah terakhir, membuat ulasan. Pertama, untuk mengulas persembahan slide, pergi ke bahagian bawah muka slide tersebut. Kemudian, tulis ulasan anda dan klik pada post comment. Okay, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Adam B. Hamzi, nombor matrik saya 058628. Baik, untuk sambungan bagi pembentangan kali ini, saya akan sambung bagi tajuk Twitter. Okey, untuk aplikasi Twitter, apakah itu yang dimaksudkan dengan Twitter? Twitter ini adalah satu penulisan blog mikro ataupun dikenali sebagai mikro blogging, ialah satu teknologi web 2.0 dengan bentuk baharu penulisan blog yang membolehkan pengguna menerbitkan catatan ringkas terkini atau gambar secara dalam talian dengan hanya 140 hingga 200 jumlah aksara sahaja. Catatan ini boleh disunting dan diakses dalam talian atau dihantar melalui perkhidmat pesan ringkas SMS ataupun email atau khidmat pemesanan segera IM. Penulisan blog mikro biasanya memasukkan catatan mereka sebagai satu widget pada blog atau laman web mereka. Penulisan blog mikro memboleh interaksi masa nyata sesama pengguna menggunakan alat teknologi dan aplikasi yang berbeza. Khidmat blog mikro yang paling terkenal adalah Twitter menurut Chairman dan Kerbila 2008. Baik, seterusnya, apakah kelebihan Twitter ini? Kelebihan Twitter ini ada empat kelebihan utama. Pertama, Twitter mudah digunakan. Pendaftarannya mengambil masa yang tidak sampai seminit dan tiada email pengesahan yang diperlukan. Macam aplikasi lain, mereka memerlukan email pengesahan, verification code dan sebagainya. Tapi di Twitter, untuk mendaftar, ia amat mudah dan tidak mengambil masa yang lama, tidak sampai seminit pun untuk kita mendaftar. Kedua, boleh membuka sebanyak mana akaun yang diingini. Pengikut dianggap sebagai rakan. Setelah mereka mengikuti tweet anda, anda juga boleh mengikuti mereka dan terus dianggap sebagai rakan mereka. Okey, untuk Twitter ini, anda boleh buka beberapa sahaja akaun yang anda perlukan, yang anda inginlah. Macam contoh anda ingin dua atau ketiga akaun yang berasingan dan menggunakan username ataupun ID yang berasingan. Dan selain itu, di Twitter, anda tidak perlu untuk merequest untuk follow seseorang tersebut. Namun, apabila anda tekan sahaja button follow di Twitter tersebut, anda terus menjadi rakan yang anda ingin. Tempat profil Twitter juga unik yang boleh dibina melalui HTML atau dibeli melalui pengedar-pengedar sah di beberapa laman web lelong yang berkaitan dengan template. Dan yang terakhir, papan pesanan ataupun tweet itu sendiri boleh dilihat oleh orang ramai sama ada mereka rakan penyiar ataupun bukan. Dan anda juga boleh menyertakan URL ataupun link anda yang boleh diklik. Okey, baik, seterusnya, hubung kait antara Twitter dan pendidikan. Cara-cara untuk menggunakan Twitter dalam pendidikan, terdapat 5 cara utama. Pertama, papan tweet. Maklumkan kepada pelajar tentang perubahan kandungan kursus jadual, tempat atau maklumat penting lain. Yang kedua, membuat ringkasan. Kita sebagai seorang tenaga pengajar,
ataupun seorang pelajar ataupun kita hendak buat group assignment, kita boleh untuk minta pelajar ataupun rakan-rakan untuk membaca satu artikel atau bab dan kemudian menerbitkan ringkasan isi-isi penting artikel atau bab tersebut. Had 140, aksara memerlukan disiplin akademik yang kukuh. Macam tadi kita pun tahu, di Twitter terdapat beberapa had aksara yang boleh untuk kita tweet dalam satu tweet. Dan yang ketiga, pautan tweet. Kongsi hyperpautan, arahkan kita boleh mengarahkan ataupun kita boleh mengajak rakan-rakan kita untuk berkongsi satu hyperpautan baru kepada laman web berfaedah yang ditemui dari masa ke semasa. Yang keempat, mengekori Twitter ataupun dikenali sebagai follow Twitter. Ikuti personaliti terkenal dan catatkan perkembangan mereka. Lebih baik jika aktiviti ini dapat dikaitkan dengan satu acara seperti semasa pemilihan Presiden Amerika Syarikat baru ini dan berkaitan isu-isu yang terkini seperti isu-isu Palestin, isu-isu politik dalam negara dan sebagainya. Kerana apa? Perkara ataupun perkembangan-perkembangan isu-isu semasa inilah sebenarnya adalah satu tonik pembelajaran kepada anak didik, kepada diri kita sendiri ataupun kepada rakan-rakan, kepada anak didik bangsa kita pada hari ini sebenarnya. Yang kelima adalah lingua tweet. Sesuai bagi pembelajaran dalam era pemodenan pada hari ini, kita boleh hantar tweet dalam bahasa asing dan minta pelajar ataupun minta grup ataupun rakan-rakan assignment kita dan sebagainya, rakan-rakan pembelajaran kita untuk membalasnya dalam bahasa yang sama atau menterjemahkan tweet tersebut ke dalam bahasa ibunda mereka. Contohnya, kita banyak rakan-rakan daripada luar negara ataupun rakan-rakan yang berlainan bangsa ataupun rakan-rakan berlainan negara. Jadi, kita boleh untuk berkongsi ataupun belajar bagaimana untuk kita belajar bahasa mereka dan bagaimana kita hendak menggunakan bahasa mereka. Jadi, di sinilah platform yang sesuai untuk kita belajar dari segi pendidikan seperti yang saya sebutkan tadi. Secara rangkumannya, apa yang boleh saya katakan dalam tweet ini, kita boleh untuk belajar mengetahui berkaitan-berkaitan isu-isu semasa, isu-isu perkembangan dunia, politik dan ekonomi dan sebagainya. Terusnya, kita bergerak kepada cara-cara untuk kita menggunakan Twitter. Pertama, kita boleh pergi ke laman web Twitter, iaitu klik pada http://www.twitter.com. Dan yang kedua, kita perlu untuk daftar masuk di login pendaftaran. Yang ketiga, kita perlu untuk mengemaskini profil dan mencari rakan. Dan yang keempat, menjadi Twitter. Dan yang kelima, kita boleh mengikuti follow orang. Di sini saya sertakan gambar-gambar yang boleh untuk anda lihat bagaimana tata cara untuk kita mulakan sesuatu dengan Twitter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, baik. Sekarang saya akan tunjukkan kepada anda tutup untuk mengaktifkan ataupun mendaftar akaun Twitter melalui telefon anda. Pertama, anda perlu pergi ke Play Store, open Twitter. Saya dah download Twitter. Seperti yang saya terangkan tadi, kelebihan-kelebihan Twitter ini anda boleh mempunyai lebih daripada satu akaun. Sekarang saya telah ada dua akaun dan saya create lagi satu akaun. Create new account. Masukkan nama, nombor telefon. Masukkan tarikh lahir. Tekan next. Tekan sign up. Dan dia akan hantar verification code kepada telefon anda lah melalui SMS. Saya tekan autofill saja supaya mudah. Tekan saja next. Dan masukkan password. Dan anda boleh memasukkan profil picture anda, tekan saja upload, nanti anda akan boleh pilih profil picture anda. Saya skip untuk bahagian ini. Dan boleh tulis bio anda, saya beri contoh.
dan anda boleh pilih username anda. Jadi saya akan letak nama username saya. Dan anda boleh connect your address melalui Sync Contact ataupun nanti anda akan jumpalah rakan-rakan anda yang on juga Twitter melalui telefon pintar mereka lah. Tapi saya tekan not now. Okey, di dalam Twitter anda boleh pilih apa yang ingin anda lihat seperti ada fashion beauty, outdoor, arts, food, travel dan sebagainya lah. Anda boleh pilih apa yang anda minat. Contoh saya pilih gaming. Dan saya tekan net. Ini anda boleh pilih saja yang nanti dia akan keluar ataupun suggest kepada anda untuk anda lihat. Okey, anda perlu follow sekurangnya satu atau satu account yang perlu untuk anda ikutilah pada permulaannya. Jadi saya pilih Menteri Kesihatan kita. Okey, setelah memilih satu akaun dan anda akan dan akan terpamparlah akaun Twitter anda. Jadinya, bagaimana untuk kita akan teruskan, macam mana untuk mencerahkan. First, tekan saja button search dan search di Twitter. Anda boleh mencerahkan. Seperti contoh, saya mencerahkan. Okey, saya dah mencairakan dan hanya tekan follow saja. Okey, itu adalah cara untuk anda mencairakanlah di dalam Twitter. Seterusnya, bagaimana untuk anda menjadi Twitter? Untuk menjadi Twitter, tekan saja button pena di sini, pena tambah di sini. Okey, what's happening? Anda boleh tulis saja. Saya beri contoh. Jadi di sini ada everyone can reply apa yang anda punya tweet dan dalam tweet ini juga anda boleh masukkan input-input pembelajaran supaya mudah untuk supaya kita boleh mengadaptasi atau mengaplikasikan penggunaan Twitter ini di dalam pembelajaran. Jadi tekan saja butang tweet dan tweet anda akan sedia langsunglah. Jadi itulah cara untuk memulakan pelajaran anda dengan Twitter. Jadi yang terakhir, macam mana untuk anda mencari sebersedikit ilmu di dalam Twitter ini? Pertama, anda boleh pergi kepada badan-badan autoriti ataupun rakan-rakan yang berautoriti. Seperti contoh, anda hendak tahu tentang isu-isu semasa berkaitan dengan COVID-19, anda boleh saja bergerak ke profil Kementerian Kesihatan Malaysia seperti ini. Kementerian Kesihatan punya akaun. Jadi di sini anda boleh mengetahui tentang isu-isu semasa berkaitan dengan COVID-19 dan sebagainya. Sampai itu anda boleh juga belajar berkaitan input-input berkaitan dengan sains. Jadi selain itu, bukan itu sahaja cara untuk mengikuti apa perkembangan semasa. Anda boleh juga melihat di trend tersebut, apakah trend Malaysia dan trend di luar negara. Kadang-kadang, perkara trend-trend tersebut adalah perkara-perkara yang mempunyai impak di dalam kehidupan seharian kita seperti berkaitan dengan keadaan sekeliling dalam negara kita. Oleh itu sahaja daripada saya berkaitan dengan cara untuk menggunakan Twitter di dalam pembelajaran. Sekian, wabillah taufiq wa'idayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Adib Nuruddin bin Zaidi, nombor matrik 058818 daripada Diploma Pengajian Islam dengan Teknologi Maklumat. Jadi saya akan sambung pembentangan iaitu berkaitan dengan aplikasi web iaitu YouTube. Jadi terlebih dahulu mari kita mengenal apakah itu
YouTube. YouTube ini ialah laman perkongsian video yang popular untuk memuat naik, menonton dan berkongsi petikan video. YouTube kini menjadi satu bentuk media baru, iaitu web 2.0 yang popular. Kandungan YouTube boleh merangkumi animasi, rakaman acara awam, rakaman peribadi rakan-rakan kecuali kandungan yang menyalahi undang-undang atau yang berbentuk penghinaan. Rakaman video boleh berbentuk informasi, hiburan, pujukan atau peribadi semata-mata. Seterusnya, sebagai satu aplikasi sosial yang semakin dikenali, YouTube membolehkan pengguna menyiarkan dan memberikan tag kepada video, menonton video yang disiarkan oleh orang lain, menyiarkan komen dalam bentuk perbincangan berangkai, mencari kandungan melalui kata kunci atau kategori, serta ianya dapat membina dan menyertai kumpulan semasa. YouTube juga boleh dihubungkan dengan aplikasi blog lain, dan ini memberikan pengguna satu cara pantas untuk membuat blog mengenai sesuatu video dan menyertakan pautan kepadanya. Maksudnya di sini, pengguna boleh membaca profil individu yang menyiarkan atau memberikan komen kepada sesuatu video, menonton video kegemaran mereka dan dapat menghubungi individu tersebut. Baiklah, seterusnya mari kita lihat iaitu kelebihan dan kekurangan yang ada pada web YouTube ini. Antara kelebihan YouTube ini iaitu ianya mudah untuk berkongsi dengan pengguna aplikasi lain. Contohnya seperti aplikasi Facebook, Twitter ataupun dihantar melalui email. Contohnya, di setiap bawah video ini akan terdapat pilihan perkongsian pengguna. Oleh itu, pengguna dengan mudah mengklik pada button like dan mengesyorkan kepada rangkaian aplikasi yang lain. Dengan cara ini juga, laman media sosial boleh memaksimumkan kapasiti perkongsian video pengguna. Manakala, kalau kita lihat dari segi bidang pemasaran, ianya dapat meningkatkan promosi jualan. Pengguna boleh menghantar link video ke papan buletin pengguna lain. Apabila pengguna lain berminat, video kita tersebut akan mendapat satu kiraan pandangan yang unik. Dan juga peluang untuk mempunyai pelanggan baru juga akan meningkat. Selain itu, kebaikan laman web YouTube ialah boleh daftar dan digunakan secara percuma seumur hidup. Maksudnya, tiada bayaran pendaftaran maupun lain-lain bayaran yang akan dikenakan. Antara kekurangan di dalam web YouTube ini iaitu pengguna YouTube juga ada yang telah menyalahgunakannya dengan melanggari hak cipta yang terhad milik-milik mana syarikat yang berdaftar. Contohnya seperti aktiviti merakam semula tayangan video yang ditayangkan di pawagam dan kemudian dibuat naik semula ke laman ini bagi memudahkan pengguna lain menonton dan muat turun tanpa dikenakan sebarang kos. Yang kedua iaitu di dalam aplikasi web YouTube ini iaitu tiada kawalan kandungan. Tujuan ia ditubuhkan adalah untuk memuat naik video yang mengandungi tujuan yang baik bagi mendapatkan ribuan pandangan ke video YouTube pengguna. Namun di sebalik itu, terdapat juga pengguna yang telah menyalahgunakan laman web ini. Okay, baiklah, untuk slide yang seterusnya, mari kita fokuskan kepada penggunaan YouTube dalam pengajaran dan pembelajaran. Yang pertama iaitu mengajak pengguna untuk menikmati pengalaman menonton video dan terlibat dalam kandungan video sebagai pengulas dan pencipta. Iaitu satu aktiviti yang meningkatkan literasi visual pelajar yang merupakan satu kemahiran penting dalam budaya elektronik masa kini.
yang seterusnya iaitu menggalakkan eksperimentasi menggunakan media baru. Maksudnya, kebanyakan pendidik percaya bahawa usaha untuk membina kandungan merupakan satu latihan pembelajaran yang berguna yang membantu untuk meningkatkan kefahaman terhadap bahan pelajaran dan peralatan yang digunakan untuk membina kandungan video tersebut. Yang ketiga, oleh kerana YouTube memudahkan hal ini, ianya berpotensi untuk mendedahkan pelajar kepada wawasan dan kemahiran yang baru serta menghubungkan mereka kepada pelbagai komuniti dalam talian. Maksudnya, sebagai aplikasi persekitaran sosial, YouTube ini menjadi sebahagian trend dalam kalangan pelajar generasi net untuk menggantikan pembelajaran pasif dengan penyertaan aktif. Yang mana kalau kita lihat, semua pelajar boleh menyuarakan pandangan. Maksudnya, sesiapa pun boleh memberikan sumbangan dan nilainya tidak terletak pada kandungan itu sendiri. Tetapi, lebih kepada rangkaian pelajar yang bekerjasama membentuk kandungan tersebut dan yang menyokong satu sama lain dalam mencapai sesuatu matlamat pembelajaran. Okey, baiklah. Akhir sekali, ini adalah salah satu contoh video YouTube yang mana terdapat 12 pembahagian dalamnya. Yang pertama iaitu judul video. Jadi, kalau kita nak buat sesuatu video, kita boleh gunakan judul yang ringkas dan mempunyai kata kunci. Yang kedua, video-video lain, iaitu pautan kepada video-video daripada pemilik akaun. Yang ketiga, melanggan atau lebih dikenali sebagai subscribe. Iaitu salah satu pilihan untuk melanggan video individu tertentu. Video baru individu terbabit akan terpapar dalam akaun kita setiap kali individu berkenaan memuat naik video baru. Yang keempat, pemain video. Maksudnya, kita boleh main dan hentikan video dan selaraskan kawalan bunyi. Yang kelima, tempoh kepanjangan video, iaitu paparan dalam bentuk visual dan nombor semasa video dimainkan. Yang keenam, paparan kawalan, besar atau kecil saiz video untuk dipaparkan dalam skrin kita. Yang ketujuh, pembuat video, iaitu nama individu yang membuat video berkenaan. Yang kelapan, penerangan video, iaitu menjadikan deskripsi dalam bentuk teks yang menerangkan berkenaan kandungan video. Yang kesembilan, bilangan dipertonton, iaitu bilangan video berkenaan yang telah ditonton di dalam YouTube. Yang kesepuluh, ulasan. Jadi, ulasan ini ialah maklum balas. Maklum balas video dengan cara, kalau kita tengok contoh tersebut, ibu jari ke atas atau ibu jari ke bawah. Yang kesebelas, kongsi dan simpan. Kongsi atau hantar video kepada rakan-rakan. Simpan video di favorites atau masukkan dalam senarai video yang kita sukai. Dan yang akhir sekali, iaitu yang ke-12, embed. Embed ini ialah akses kod untuk disalin dan diletakkan di laman sesawang atau blog untuk dikongsi di luar dari laman YouTube.